네. 네. 안녕. 엄마 그냥. 네, 골마야. 네? 네, 골마야. 네? 네. 아. 골마야. 골? 네, 골. 골마야. 달라 미야마. 네, 바타 팔라. 어, 골마야. 바타 팔라냐. 카일라나.
Spider-Man nè. Dengan anda semua, jadi jika anda semua ada kesempatan, ada peluang yang ingin melihat sendiri, boleh datang ke Ngelili sini. Kalau kita datang dekat sini, kita boleh tahu, dah boleh nampak, kita boleh signboard dekat depan tu. Dia bagi arrow lagi. Jadi, pelawat dibenarkan masuk. Tanpa bayaran, tanpa, apa dia cakap tu? Entrance fee. Ya, masuk free lah. Free of charge. Boleh masuk. Sudah. Bolehkah? Boleh cepat ke? Cepat boleh cek. Oh, dapat buat sana.